Okey. Baiklah, saya seorang wartawan dari apa tu? Saya ialah wartawan daripada MTA. Jadi, so bagaimana keadaan anda main badminton ni? Nama awak siapa? Jadi awak jadi seorang apa dalam badminton ni? Seorang pemain je lah. Pernah skor tak? Pernah skor tak? Berapa kali? Jadi awak jadi pemain badminton eh? Jadi awak dapat nombor berapa? Nombor berapa? Okey, awak dapat. Awak pernah skor tak? Pernah smash tak? Kadang-kadang. Baik tak jadi pemain badminton? Gurau je tak? Gurau je. Okey, say bye. Nama siapa? Okey, jadi siapa awak punya team? Iwe. Okey, Iwe seorang perempuan, baiklah. So apa hubungan awak dengan Iwe? Tak apa hubungan awak? Tu girlfriend awak ke? Tak. Awak suka dia ke? Tak. Tipu. Tak. Yeah. Tapi kenapa main dengan perempuan? Kenapa dia tunjuk sepeda kanak? Hey. Fahim, awak jurulatih ke? Habis? Duduk diam, pakai earphone. Awak siapa? Awak jadi apa? Adalah, awak jangan marah, jangan marah. Awak jangan marah ke? Baiklah, sekarang tadi Iwe dah lari dengan Nasi. Ida pula pergi kejar dorang. Sekarang tak tahu dorang kat mana, kan? Kak Fatin, kan? Dengar suara dorang. Mana dorang? Dorang masih tidak diketemui. Ni Fahim. Okay, dengar suara dorang lagi tapi tak datang. Tunggu Zah. Ambil kau. Ha, punya anjing. Ha, takut. Eh, lari sini. Anjing tu tak boleh kejar lah. Sini. Lari je. You. Eh, sini!